yang mana bila diberitahu kat kita secara WhatsApp ke. So apa yang kita akan buat ialah, sekiranya kita menerima laporan atau aduan daripada orang awam ni, kita akan segera bagi tahu di mana lokasi tu. JPJ punya anggota akan pergi cari, pergi tengok tempat tu. Tapi yang biasanya yang orang laporkan dia orang memandu di lorong kecemasan. Itu memang mudah lah, nampak dia ambil gambar tu, nampak dia kereta tu atau kenderaan tu berada di lorong kecemasan. Untuk aduan ni sebenarnya kita mengharapkan aduan diterima daripada pemandu-pemandu atau ni daripada kenderaan yang di jalan raya tu, tetapi bukan oleh pemandu. Pemandu tidak boleh menggunakan sebarang gadget di semasa memandu.